Silly people. Pretty. Hai, bootcamp kak. Bootcamp. Tengoklah dia nak turun mana. Aku tak bawa. Aku bawa. Kepala. Aku bawa. Okey. Kita tahan dia je bootcamp. Kalau dia nak. Kalau dia nak turun. Abang lompat eh. Bukan. Dia kawan-kawan. Kawan. Dia perempuan tu. Hai, nak je aku nak cakap. Aduh. Kau nak sayur? Kau nak sayur? Ya Allah, bising lah. Aduh, tak nak sayur ni. Aduh. Dia dia apa tu? Streamer ni? Eh, bukan. Anak sayur, tak nak bising. Tak bootcamp pun. Eh jangan saya jangan bootcamp lah saya. Kenapa bootcamp saya? Hi, hello guys. Okay, video kali ni Aida dapat teammate Kegel guys. Okay, korang tahulah kan macam mana kalau Kegel main PUBG. Betapa kecohnya diorang tu. So, korang kena tengok sampai habis dan jangan skip guys. Saya buka lemai. Hey, Allah. Ashraf. Sayo. Ashraf, mama tak marah nanti. Mesti tak tahu eh. Sayo eh. Sebab nama tak suka sayo. Sayo. Ayolah, cakap je. Benda nak malu. Engkau ni perempuan. Malu. Dia perempuan tu. Malu. Aduh. Apa nak malu dengan perempuan tu? Tak tahu lah gitu. Tak tahu lah. Banyak orang Malaysia kat sini. Banyak orang Malaysia kat sini. Ya Allah. Naik malam. Deeper. Tak suka sayang tu. Buka lemah. Kalau buka mic ni chicken. Buka mic chicken. Serius lah. Buka mic chicken eh. Buka macam ni. Kenapa eh? Malu lah kita. Kenapa nak malu? Buat perempuan tu. Apa nak malu je? Malu lah. Kenapa? Ya, ambil kayu. Nak sekompak ke? Tak suka sayur. Aduh, sama betul tak suka sayur. Kenapa tak suka sayur? Oh, dah jumpa dengan papa. Tak suka lah, tak sedap. Eh, sedap tu. Tak sedap tu. Pahit. Kenapa tak? Eh, sayur pahit eh. Kalau sayur tu manis dah lama dia makan. Untuk manusia pula. Kalau apa tak makan sayur. Sedangkan sayur ni sedap. Tak sedap. Tak dapat satu tak makan. Eh, tak ada beg lah. Ya Allah, mana pergi beg ni? Awak Kelantan ke? Siapa? Nombor 2. Tak. Saya orang Johor. Johor dekat Muar. Johor dekat mana? Macam ada step lah. Ada. Bobot. Jangan ambil tak, tau. Bobot tu untuk perempuan. Eh, kita nak. Awak. Kenok dah. Siapa yang kenok kan tu? Sorry. Kan dah cakap bobot tu untuk perempuan. Aduh. Nak kena ni. Yalah. Ada kita bom diri je lah. Mana dia? Tak tahu mana. Nampak tu. Eh, Mimi. Ke depan. Nampak. Woi. Aduh, Mimi. Kenapa ke depan tadi?
Okay, jom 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 kita bantai ni. Bantu ni tu eh. Hai. Buat apa dia masak nak tangan? Masak sayur ke? Lemah tangan. Upa! Kau kenapa? Apa tu? Tak dengar siapa lah. Ah, tenggelam. Kenapa? Kenapa? Why? Why? Itulah, macam duduk jauh daripada mikrofon. Tak, tak, tak. Dia macam dalam air. Blub, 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 blub. Haa, blub, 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 blub. Haa, macam tu lah. Kenapa? Itu ada bot, tu ada bot tu. Saya ambil. Saya ambil. Kita ambil, kita ambil. Tengok baik tak I? I bagi kat you. Eh, hampir nak kena ambil tu tadi. Kalau korang lambat tadi, kita dah ambil dah. Jom, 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 jom. Kita tak boleh color zone ni. Kalau color zone tu macam tadi kita tu. Masuk air. Okay. Aku rasa apa aku lupa tu ya. I got supplies. Tengok macam tengok lah. Tengok kacak. Tengok kacak. Ya, kita tunggu dah. Main dulu. Baik. Alah, masuk zoom dulu. Hah? Main dah. Jumpa. Pa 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 pa. Alah, zoom dekat je ni. Eh, dah dah dah. Ya, ya, ya. Jauh tu. Dekat. Alah, kita orang biasa. Red zone masih berjalan-jalan lagi. Kan? Yelah kau. Betul lah. Marah. Ya Allah. Aduh, ya Allah. Eh, apa tu? Oh, okey okey okey. Dah tahu. Cakap kau eh. Okey. Oi, budak stream naik motor lah. Allah. Motor ni comel warna pink. Gimana ni? Paradise. Pergi mana-mana. Wow. Ada red dot ke? Ada red dot tak? Ada, ada. Eh, holo adalah holo. Siapa red dot? Apa-apa? Siapa red dot? Tak nak holo, nak red dot. Ambil je lah apa yang ada. Jangan milih boleh tak? Yalah. Hei, nombor 4. Oi, nombor 4. Berapa? Ya, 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 apa-apa. Yang mana tak bunyi tu? Eh, hey, nombor 4. Eh, hey, nombor 4. Haa, red dot. Okay, thank you. Wait, korang, aku ada dekat dekat Paradise. Skot tinggi, skot tinggi. Ada skot tinggi. Takde. Tinggi? Tinggi betul tu? Itu, dekat belakang tu. Haa, dah ambil dah. Ada step, ada step. Step bot. Ada step bot. Nah. Dekat belakang batu ni. Belakang batu. Oh. Mimin. Mimin tak masuk gaduh, gaduh, gaduh. Gaduh, gaduh, gaduh. Aduh. Aduh. Kenapa? Haa, tu ada lagi tu. Kejar, kejar, kejar. Kejar, kejar. Belakang batu, belakang batu. Belakang batu. Ha, dia masuk rumah. Dia masuk belakang rumah. Kejar, kejar. Dia nak saya kill. Kejar, kejar. Cepat, kejar, cepat. Tak payah pulak, Karina. Sabar, sabar. Nanti dia lari. Mana dia? Lah, hilang dah. Dia mesti dah duduk dalam batu. Lagi, lagi. Duduk dalam batu eh. Boleh pula berdalam batu. Boleh. Eh, boleh lah nampak. Anji kejar-kejar. Kan dia bak. Oi, Aisha, bawa kucing tu. Ada orang kat kereta. Tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada. Clear. Clear guys, clear.
Awak, awak. Beliur. Ya. Tutup semua pintu. Asya-asya. Asya-asya umur kita berapa? 16. Umur korang berapa? Hai Lari, tiga join. Kita orang dah kategori tua. Budak-budak cakap dah tua dah. Berapa tu? Berapa tu? Lebih 20. Lebih 20. Kita nak sebaya. Sebaya ke? 16 lah. Okay, sebaya. Apa di buff akak? Ni device kena Huawei Nova 5T. Awak skamer lama awak apa? Dekat tu. Tak suka sayur. Tak suka sayur. Nama dia tak suka sayur. Dalam YouTube dia. Channel dia. Subscribe lah. Subscribe lah korang. Nama-nama tak suka sayur. Tulis je. Tak suka sayur. Apa? Di vibe apa kak? KK. Ni, Huawei Nova 15. Huawei. Orang cakap sana, orang cakap sini. Keliru kan? Keliru kan? Tentulah main dengan ramai perempuan. Betul. Kita kalau main dengan ramai lelaki pun, kita keliru je kak. Mana satu yang cakap? Weh, suara korang paham weh. Kan? Apa tu suara? Suara kita sama ke? Mana dia sama? Kita dengan tak suka sayur. Kita kembal apa? Kita boleh buat team twin. Hai Mr. Positive join. Suara tu. Aduh. Nak juga suara. Entah sekali je cakap kita nak buat. Nak juga suara tu. Kita baca. Saya pun nak. Elok abang. Abang. Kenapa? Ada ni lah. Siapa nak pakai ni? Ada apa? Skut 6. Banyak yang skut 6 kat sini. I got supplies. Ya Allah, parang tanda. Diorang dekat bukit lah. I got supplies. Skut 3 je, skut 3. I got supplies. Ya Allah, helmet pula aku tanda. Ke helmet? Menjual kat atas ni ke? Awak, jauhnya awak. Itulah, takpelah. Dia 170. Awak tak boleh ambil lah. Tak boleh, mak kita dah penuh. Abi dah shopping tadi, tak boleh nak ambil. Tak. Awak ambil je. Buang peluru, nanti saya bagi peluru. Oh ya Allah. Ambil. Nombor satu pukul. Okay, jom. Buang peluru, ambil tu. Saya bagi peluru nanti. Ada dengan nombor 4 ke? Yakah? Korang salah orang. Salah orang ni? Cepat ambil. Okay. Dalam ni. Ada skor 3 dalam tu. I got supplies. Tak nak ambil. Tak ada dah. Bapak aku nak semangat jemaat dah weh. Pastu tu kena hantar ke? Tak lah, I kena gosok dengan baju. Pergilah, apa ni duduk tempat safe. Lepas tu pergi gosok baju. Tengah tunggu room ni kak. Okay. Ada room eh? Siapa yang buka room? Weh, korang pergi mana? Ya. Rumah dia. Rumah. Okey. Dekat bukit ada orang. Okey. Saya ngebak lah. Ya Allah, macam ada bunyi step. Pintu. Kenapa pintu ni? Jangan salahkan pintu. Yalah, salah saya lah. Masyarakat. Ada bocah tadi. Duduk kat bawah dulu boleh? Nanti saya bagi yang kosong. Angkut lagi jeli. Jom. Bukan. Ini dekat bukan. Macam mana tahu ini dekat bukan? Hacker suntik Bukan. Aduh, ada firasat mengatakan begitu. Kejap. Yang korang tengok ni, tak nak tekan subscribe ke? Tolonglah tekan subscribe, butang like, share dan komen. Korang mesti nak tahu apa yang akan jadi lepas ni kan? So, jangan skip dan teruskan menonton. Bye-bye!
Bahaya ni, Abilah kita semua kena ban. Masuk tau, ikutlah. Ah, boleh lah. Ya, lagi satu. Kita masuk bukan, lepas tu camper. Macam tu kan? Gila lah, tak ada kill nombor lagi ni. Nombor 2 carry ni. Okay, tak. Tak power lah. Bawa ada step. Enemy, enemy. Nembak lah. Why? Enemy why? Di mana? Why? Hello. Enemy. Alah, apa je pun. Ah, ada. Enemy. Ada. Jom, kita serious gameplay dulu, bawa. Kita ambil belakang lagi lah. Sebab diorang buat depan. Mana tu depan tu? Sebelah sini. Sebelah sana depan. Haa, sebelah tu. Haa, nampak. Dia tengah cacing tu. Tembak. Eh, tak boleh. Dia nampak saya lah. Ya Allah, makcik dia sakitnya. Eh, tak suka saya. Kena sniper, cok. Awak kena menggunakan kepala level 5 tu. Itulah. Dia dekat bukanya. Saya cuba cerah. Dekat mana tu? Dekat semua dekat atas bukit ni. Ada 3 ekor. Dia belakang batu tu. Nampak tak? Dia tengah. Apa tu? Nampak tak? Belakang batu. Tap, main tap. Uyak, oh, Allah sakitnya. Oi. Tak suka saya. Mana? Dekat mana lesat tak suka saya ni? Oh, dekat bawah. Sini. Thank you. Terjatuh dekat bawah sekali. Dia ada sniper lah. Kita tak ada sniper. Kenapa ada sniper? Wait, kejap. Kenapa tu? Okay. Ada pasir ada? Ada. Ada pasir. Ambil je. Banyak je. Kenapa? Boleh stop kan? Kita memang jual pasir. Aduh. Hati-hati guys. Ada lagi ya? I want you to know that I'm never leaving. The journey should know that wey, I'm leaving. Ya Allah sakitnya. Kepala but hilang weh. Eh wah, ada pasir lagi tak wah? Ada. Banyak. Nak cari kepala jap. Aku tak ada. Dia orang garang ke? Jumpa helmet tak? Helmet tak ada. Ah, garang. Weh, adik siapa ngamuk tu? Awak nak helmet ke? Nanti saya nak pergi ni. Eh, tak apa. Awak pakai je. Cari kat sini. Serius lah. Tak nak helmet. Dah ni. Janganlah malu. Kita bagi je. Tak, ada dah ni. Ada. Saya looting. Dia kat mana? Dekat belah sini mana? Dekat mana tu? Awak tembak apa tu? Dekat mana tu? Alamak, dekat sini mana ada? Mark the location. Dekat mana awak? Oh, awak dekat gudang. Watch out. Dekat gudang saya. Oh, dalam gudang? Okay. Saya tolong awak lah. Wait out. Belakang gudang. Okay. Dekat belah sini. Watch out. Ah, tu dapat tak? Yellow. Nampak luar. Eh, wow, yellow. Aduh. Mantap. Alah, ada orang lain lah. Belakang kereta. Aduh. Belakang sorry. Kereta siap. Aduh. Tak apa. Awak boleh go apa tu? Mi dengan Pa. Boleh go dekat belakang gudang. Diorang dah low tu. Dia tengah angkat member, dia tengah knock. Dekat belakang ni, pintu ni. Watch out. Oh, ada kita orang. Alamak. Aduh. Hati-hati. Kejap. Kita duduk belah sini. Sebab dia orang kat sana. Aduh, mak. Sakit ni, Zun.
Zuan sakit ni. Zuan sakit ni. Boleh ke tu? Tak tahulah. Tak sempat lah. Go je lah, go je lah. Tak sempat. Aduh. Sebab Zuan dah paling sakit ni. Ini second Zuan dah ni. Dia orang pun tak sempat. Oh, sakit juga. Nampaknya Mi membuatkan rotation dalam rumah. Dia menggunakan first aid beliau dan cucuk, lalu dia berlari keluar. Adakah dia sempat untuk memasuki zon terakhir? Nampaknya dia akan berlawan dengan satu squad. Buka pintu, tutup pintu. Pipi di telah tingkap melihat pemandangan indah yang jauh di sana. Tu dekat apa tu? Dekat pokok. Dia berdiri macam apa? Okay. Tak. Ui, tak ada dapat zone lah. Kalah zone ni. Dua kali dah kalah zone. Menipu game ni. Aina. Astaga.